Selamat pagi kepada Cikgu Rita Bahan selaku Ketua Unit Sains Sukan dan rekan-rekan seperjuangan sekalian. Oke, tajuk kami pada pagi ini ialah 8.6 dalam Sains Sukan, yaitu kesepaduan sukan. Oke, first kita akan go through dia punya takrifan, di mana kesepaduan sukan ini merujuk kepada satu proses dinamik yang diwujudkan untuk menerusi kecenderungan sesebuah kumpulan lah untuk bersatu bersama-sama dalam mencapai matlamat ataupun objektif kumpulan tersebut. Dia berbentuk dimensi ataupun dua dimensi lah. Pertama yaitu kesepaduan tugasan sebagai untuk bekerja sama dalam menyelesaikan tugas atau matlamat mereka. Dimensi yang kedua pula ialah kesepaduan sosial, di mana ini adalah tahap hubungan interpersonal yang membawa maksud kekeluargaan lah. Oke. Next, di dalam fase kesepaduan sukan ini ada 4 fase. Fase yang pertama ialah merealkan pembentukan kumpulan, di mana individu atlet akan mula melapor diri dan mula mengenal antara satu sama lain dengan cara pasukan mereka berkomunikasi lah. Perbandingan sosial seperti kemampuan, kebolehan, dia punya kekuatan serta kelemahan pasukan akan dinilai dibandingkan agar individu dapat membiasakan diri dalam pasukan tersebut. Di sini, fase pertama ini ada 3 tugas jurulatih. Pertama ialah untuk membuat CCS breaking, peka akan budaya dalam pasukan, dan yang ketiga adil dalam setiap tindakan yang dia buat. Fase yang kedua ialah fase pertelagahan alias ataupun perbalahan. Disinilah dimana berlakunya polarisasi, konflik ataupun tentangan yang wujud di antara pihak pengurusan dan pemain yang akan menyebabkan berlakunya pertelagahan lah. Oke. Kadangkala ini akan melibatkan pertemuan bukan saja secara mental, tapi secara fisikal di antara pemain itulah selalunya. And then pertelagahan ini kerap berlaku sewaktu pramusim, di mana pramusim ini ditakrifkan sebagai musim pemilihan pemain untuk pertandingan. Jadi di sini tugas jurulatih tidak ada banyak sedikit, ada 4 lah. Yang pertama, dia mesti tegas dalam menangani apapun isu yang berlaku dalam kalangan pemain. Yang kedua ialah dia perlu menjelaskan tentang kekuatan dan kelemahan setiap pemain secara adil. Yang ketiga, macam biasa, kena adil dalam setiap tindakan yang dibuat. Dan yang paling last, matlamat jurulatih dan pasukan pemain mestilah dicapai. Dia jelaskan apa tujuan tim itu dibentuk. Ya. Kenapa kamu dalam tim ini, untuk apa? Dia jelaskan maknanya. Fase yang ketiga pula ialah fase pembentukan norma, di mana fase kedua tadi yaitu fase pertelagahan semakin berkurang di dalam fase ketiga ini. Dia akan menunjukkan jalinan ataupun hubungan yang positif, bukan saja di antara pemain dengan pemain, tapi di antara pemain dengan jurulatih sekali. Oke? Di mana para pemain juga pada fase ini dia tunjukkan sikap bekerja sama dalam pasukan, supaya dia dapat capai matlamat yang dorang mau capai lah, dan juga mewujudkan sikap mementingkan pasukan mereka sendiri. Dan tugas jurulatih sini berkurang balik sudah menjadi 3, yaitu dia menanam semangat dalam pasukan, membincangkan tentang matlamat pasukan, dan paling last menjelaskan sumbangan setiap pemain dalam pasukan. Maksudnya setiap pemain itu dia ada role sendiri untuk memastikan pasukan dia dapat capai matlamat yang dorang ingin capai. Oke, untuk yang fase yang keempat yaitu fase prestasi ataupun persembahan. Dalam fase ini, para pemain tahu sudah dorang punya peranan masing-masing dan menghargai sumbangan setiap pemain. Para pemain bermain sebagai satu pasukan bagi mencapai objektif dan matlamat mereka. Ini merupakan fase kematangan hubungan. Dalam fase ini, tugas jurulatih adalah untuk membina suasana yang mempunyai kerjasama, mengelakkan persaingan negatif, memupuk kesepaduan yang berterusan, dan memberikan makluman balas positif kepada pasukan terlebih dahulu sebelum individu. Faktor penggugat kesepaduan pasukan ialah percagahan tentang maklumat pasukan, kekerapan pertukaran ahli kumpulan, perbuatan kuasa dalam kumpulan, dan kurang jelas tentang peranan yang dimainkan, kritik yang berterusan, dan pertemuan personality. Ini ialah cara untuk kita meningkatkan kesepaduan pasukan. Yang pertama ialah membiasakan pemain dengan peranan
pemain rekan yang lain, kenali pemain Anda, dan menggunakan strategi komunikasi yang berkesan. Seterusnya, memberikan komen positif selepas setiap perlawanan. Terusnya, memberikan maklum balas kepada pemain, mewujudkan sistem sokongan dalam pasukan, dengan awasi kumpulan kecil dalam pasukan, konsisten ketika mendisiplin pemain. Dan akhir sekali yaitu atasi masalah pesisiran pemain. Oke, coba balik yang tadi. Semua pahamkan itu kita ada 4 fasa tadi itu, dan dalam fasa yang paling kritikal adalah pada fasa perbalangan, percembungan, dia storming berlaku. Ada pergaduhan, tambahan pendapat, perebutan kuasa menjadi kapten, atau perebutan tempat sebagai pemain utama, wujud pada fasa ini. Dan ini mungkin akan menyebabkan berlaku menghina ataupun tidak mau berkawan dengan pihak lain. So dia ada klik, dia dengan kumpulan ini, yang ini dengan kumpulan ini, masing-masing dengan kumpulan kecil. Itu berlaku pada fasa pertengahan. Jadi coba kita lihat yang bagaimana untuk meningkatkan kesepakatan pasukan. So yang pertama tadi dia cakap membiasakan pemain dengan peranan rekan yang lain. Apa maksud yang ini? Maksudnya pasti lebih jelas dalam pemahaman saya. Di sini judul lagi ini dia membiasakan pemain yang dimana pemain ini dia kurang, orang bilang dia kurang teknik dalam sebuah pasukan tuh. Buat judul lagi ini dia akan bantu ke atlet untuk bawa tinggi atlet dekat atlet yang lebih berkemahiran supaya orang membentuk satu kumpulan atau satu grup yang lebih bagus. Yes, betul. Dan juga mungkin dalam kumpulan itu siapa yang jurulat itu dia kena bagi tahu. Oke, kamu sebagai ini ialah posisi kamu. Kamu sebagai striker. Contohlah kalau dalam bola sepakan, posisi kamu sebagai pemain penyerang. Kamu penjaga gol. Kamu bahagian pertahanan, contoh kan. Jadi dia akan tahu dengan peranan mereka. Jadi bila dalam satu pasukan dia tidak akan rebut posisi kumpulan lain. Gitu. Oke. Kenali pemain Anda. Ini jumlah punya tindakan kan? Macam mana maksud kenali pemain Anda? Jumlah itu mesti tahu pemain itu macam mana. Personality pemain itu macam mana. Dia sesuai dengan pemain posisi ini ataupun dengan pemain ini. Betul. Ya, jurulat itu dia mesti tahu kekuatan ataupun kelemahan setiap pemain yang terpilih dalam pasukan tersebut. Oke, gunakan strategi komunikasi yang berkesan. Maksudnya macam mana? Bahasa yang jelas dan mudah dipahami. Kalau ada tidak yang misunderstanding, bilang boleh selesaikan dengan cara yang Betul. Gunakan bahasa yang memuji kan. Kita puji. Ini bagus loh kamu. Kita puji. Lepas itu baru kamu bagi dia Komen. teguran yang secara halus untuk dia memperbaiki dia punya potensi. Yang itu paham kan? Memberikan maklum balas, berikan komen yang positif. Yang paling penting bagi positif. Baru kita buat perbaikan. Awasi kumpulan kecil itu maksudnya macam mana? pasukan itu ada pasukan yang besar mungkin macam 10 hingga 20 orang. Tapi dalam si pasukan itu dia akan membutuhkan kumpulan itu kecil macam 2 orang itu. Jadi untuk maksudnya mengawasi itu juru latih memastikan yang kumpulan kecil itu tidak macam
orang melakukan alih pasukan yang baik supaya akan ada kesepahaman, kesepaduan dengan yang bonding yang kuat antara alih pasukan. Betul-betul. Maksudnya kan dalam setiap pasukan kita akan kalau kamu perasan lah ada yang jadi macam ayam tambatan. Apa ayam tambatan? Harapan. Pemain harapan dalam kumpulanku. Jadi pemain harapan ini dia rasa dia yang terbaik antara semua. Lepas itu dia akan bawa kawan-kawannya yang kecil yang dia rasanya setara dengan dia. Jadi yang lain-lain itu dia tidak peduli. Tapi Junlati dia kena awasi kumpulan-kumpulan yang bahaya macam ini. Sebab inilah yang akan menjadi puncak perbalahan. Oke, next apa lagi? Konsisten ketika mendisiplinkan pemain. Apa maksud konsisten mendisiplinkan pemain? Tidak iritasi. Jangan pilih kasih. Betul? Maksudnya kalau dendaan ini untuk si Aini contohnya begini, dendaan itu akan sama kepada Nuai. Dendaan itu akan sama kepada Alia. Konsisten. Atasi masalah keciciran pemain. Ini maksudnya apa? Contohnya kalau ada pemain yang selalu tidak datang, kita sebagai jurulatih kita kena ambil peduli. Kenapa dia selalu tidak datang latihan? Pastikan dia update dengan apa tersebut atau perkembangan yang Iya, betul. Jadi supaya pemain ini dia tidak rasa terasingkan. Oke, progres kepada Ada soalan? ada soalan? Siapa dalam gambar itu? Meme. Orang penting TikTok. Betul, tidak soalan. Ada soalan? Tidak. Oke.